Hari ni aku kat mancing menggunakan PXP rugby yang warna hijau. Barang TikTok je. Bismillahirrahmanirrahim. Moga ada manis-manis. Makanlah saya. Okay geng, aku rasa ikan malu-malu ni. Lepas tu main dalam lah ikan. Ish. Ganas weh. Tak kena pula dia ambil. Dia menganjing aku guys. Itu menganjing namanya. Dia menganjing aku tu. Besar. Ui, monster weh. Monster weh. Ui, mantap weh. Besar weh. Besar weh. Ui. Ui, besar weh. Alhamdulillah weh. Monster weh. Besar kaki sial. Terkejut babi. Weh, tempat ni lah aku buru hari tu weh. Akhirnya naik pun monster ni. Naik monster. Weh bagi. Weh bagi gila gepak weh. Ruby weh, ruby. Mantap weh. Sambar terus lekat weh. Alhamdulillah rezeki. Monster weh. Monster. Mama weh. Mama geng. Mama tak weh. Mama tu, mama tu. Mama tu. Mama lagi weh. Sis mama. Besar weh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Weh naik mama lagi geng. Alhamdulillah. Weh. Naik mama lagi. Mantap lah. Alhamdulillah yang rezeki aku lah. Guna SP weh. Mantap. Aduh. Okay guys, jangan lupa like dan subscribe. Dan dah like dan subscribe, aku doakan korang berjaya dunia akhirat. Amin. Okay, jumpa korang next video guys. Ciao.